Seperti yang saya umumkan semalam, bahawa parti yang telah pun disaring dan didapati positif, didapati negatif, kita akan hantar mereka pulang ke tanah air mereka. Ya. Jadi saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada tiga negara wakil mereka di kedutaan mereka di sini kerana telah pun memberi respon yang positif kepada saranan kita untuk menghantar rakyat mereka pulang ke tanah air, ke tanah air mereka selepas kita membuat saringan dan didapati negatif. Negara tersebut adalah Indonesia yang bersetuju, Nepal dan juga Bangladesh yang mengatakan persetujuan mereka dengan cadangan kerajaan kita untuk menghantar pulang rakyat mereka yang berstatus negatif COVID-19 ini. Dan kita telah pun meminta kepada Kementerian Luar untuk berbincang dengan rakan sejawat mereka di tiga-tiga negara, termasuk juga lah dengan pegawai di kedutaan di negara mereka di Malaysia ini untuk membincangkan mengenai proses penghantaran pulang rakyat mereka tersebut. Dan saya juga difahamkan bahawa Wisma Putra telah menghantar nota kepada semua pejabat kedutaan yang mana rakyat mereka masih berada di depo tahanan. Jadi saya mengharapkan supaya kedutaan-kedutaan negara lain mengikuti apa yang dilakukan oleh kedutaan Indonesia, Nepal dan Bangladesh ini supaya bekerjasama dengan kerajaan Malaysia untuk menghantar pulang rakyat mereka.